kasih. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada rakan-rakan media yang dapat bersama pada pagi ini. Can I share yang tadi ke? Ya, a bit ya. Jadi pagi ini pertama sekali berkenaan dengan kejadian tanah runtuh di Batang Kali, Gotong Jaya. Saya telah difahamkan bahawa pasukan penyelamat sekarang sedang dalam proses untuk melakukan search and rescue SAR. Ada beberapa menteri yang telah sampai ataupun dalam perjalanan, termasuk Yang Berhormat Nik Nazmi dan juga Yang Berhormat Ngah Koming. Saya difahamkan Yang Berhormat Timbalan Perdana Menteri juga akan ke sana, dan insya-Allah Yang Berhormat Perdana Menteri juga akan ke sana mungkin lewat hari ini. Jabatan Penerangan telah membuka kaunter di pusat operasi. Jadi kepada rakan-rakan media yang ingin mendapatkan maklumat sahih, boleh berhubung dengan pihak Jabatan Penerangan serta pusat operasi yang telah dibuka. Saya juga ingin melaporkan bahawa pada 15 Disember semalam, hari Khamis, jam 2 suku petang, 5 pegawai dari Jabatan Perlindungan Data Pribadi serta 2 pegawai dari Cyber Security Malaysia telah melakukan satu pemeriksaan di premis Air Asia Aviation Group Limited dan sedang mengambil dalam proses untuk mengambil beberapa dokumen serta beberapa peralatan berhubung isu masalah keselamatan data, dan saya difahamkan proses itu sedang berjalan, dan apa-apa maklumat tambahan berkait dengan isu pencerobohan data ataupun kecurian data melibatkan syarikat-syarikat yang pernah diumumkan sebelum ini, kita akan update dari semasa ke semasa. Tapi semalam ada satu kiranya pihak JPDP dan CSM telah pergi ke pejabat Air Asia seperti yang saya sebutkan tadi untuk lakukan siasatan dan mengambil beberapa dokumen sebagai bukti. Jadi itu antara beberapa update yang yang boleh saya sampaikan pada pagi ini. So selain dari itu, ini adalah kali pertama kita mengadakan majlis amanat, dan saya sangat gembira dapat bersama warga Kementerian Komunikasi dan Digital bersama-sama dengan Yang Berhormat Timbalan Menteri dan juga Datuk Seri KSU. Kita harap pertemuan seperti ini akan dapat bukan sahaja mengeratkan hubungan, tapi mungkin di masa depan saya berhasrat untuk mengadakan siri town hall ataupun pertemuan-pertemuan yang lebih informal, lebih kecil, untuk saya faham isu-isu mungkin yang dihadapi oleh warga Kementerian Komunikasi dan Digital, serta memupuk satu suasana yang kondusif, yang mesra dan boleh membantu kita untuk sama-sama mencapai objektif kementerian. Baik, ada apa-apa soalan? YB, yang pemeriksaan di premis Air Asia itu, adakah ia adalah punca kepada kebocoran data pelanggan? Saya tidak boleh memberi penjelasan lanjut berkenaan isu tersebut kerana siasatan masih berjalan. Saya cuma boleh melaporkan bahawa satu tindakan telah diambil. Dan tindakan tersebut diteruskan pada hari ini. Jadi sehingga saya dapat laporan yang lebih lanjut, itu yang boleh saya komen. Tadi selain Asia, mana-mana agensi ataupun syarikat yang mungkin telah melaporkan ada berlaku kecurian data sebelum ini untuk mengambil tindakan itu macam mana? Ya, setakat ini yang saya terima dari pihak CSM dan pihak JPDP ialah Air Asia. Saya percaya mana-mana insiden yang berlaku, sama ada CSM dan atau JPDP akan bersama-sama dengan PDRM akan proaktif untuk memastikan isu keselamatan data pribadi itu terjamin. Jadi kita sangat serius dalam isu ini dan kita akan terus ambil tindakan-tindakan yang perlu berlandaskan undang-undang.
DYB dalam speech ada cakap berkenaan dengan pengumuman di sebelum Christmas. Ya. Ini macam pengumuman berita gembira. Baik, baik. Tunggu apa? Ya, tunggu Santa Claus datang. Alamak. Ya. Jadi tapi kita lihat memang isu internet, isu charge telefon, ya, ini antara perkara yang saya sangat prihatin. Ada yang dalam media sosial meminta beberapa perkara diteliti dari segi kos, dari segi mutu perkhidmatan. Saya tidak lihat isunya hanya sekadar harga, ya, isu rangkaian dan capaian itu adalah isu yang penting. Seperti yang kita semua sedia maklum, ada beberapa kawasan di pelbagai tempat, ya, yang mana masalahnya ada perkhidmatan tapi mungkin bukan semua yang disediakan, bukan semua MNO, ya, Mobile Network Operator yang beroperasi di kawasan itu, dan ini menjadi satu kekangan juga bagi pengguna. Apa yang kami sedang lakukan ialah untuk mengkaji apa yang boleh dilakukan segera secara berpatutan untuk membantu sama ada dari segi harga, dari segi mutu perkhidmatan, dan saya juga prihatin dalam isu memberi respon kepada masalah-masalah sama ada melibatkan 5G ataupun 4G ataupun jalur lebar. Jadi insya-Allah dalam siri pertemuan yang akan datang, kementerian dan saya sendiri akan memberi penegasan bahawa we don't only want cheaper services, we want better services as well. Wabi mengenai insiden tanah runtuh tu, adakah Wabi melihat komunikasi agensi macam NAMA telah memberi warning pelbagai kali, namun rakyat tetap pergi mengadakan aktiviti radar di kawasan berbahaya. So mungkin ada sistem dari komunikasi tu mungkin kurang sampai. Berkesan. Ya, saya sebenarnya sebelum ni ada berbincang dengan pihak Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia. Sama ada kita boleh berusaha bersama-sama dengan syarikat-syarikat telekomunikasi untuk meningkatkan sistem amaran, terutama di kawasan-kawasan yang telah dikenal pasti oleh Jabatan Meteorologi, Jabatan Kaji Cuaca sebagai kawasan yang berkemungkinan menjadi hotspot. Dan ini satu insiden yang bagi saya sangat menyedihkan, dan memang very sad. Ya, cuma kita harap semua warga sentiasa mendengar amaran daripada Jabatan Kaji Cuaca. Saya harap kita pandang serius, ya, amaran-amaran ini. Mungkin kerajaan perlu meneliti sekiranya bentuk amaran itu boleh kita panjangkan kepada mungkin beberapa bentuk aktiviti yang berisiko. Dan kita kena, bagi saya, dapatkan sikit maklum balas dari agensi-agensi dan jabatan-jabatan yang terlibat untuk lihat bagaimana kita boleh tambah baik sistem amaran. Okay, bila TV ada tegaskan juga jangka pelaporan bencana terkait dengan ada sebab bencana. Ya, saya sangat sedih. Sebab kadang-kadang bila kita buat laporan, macam semalam saya melihat berita tentang insiden di Tawau yang dipercayai satu insiden bunuh seorang ibu, dan ada video yang tersebar menunjukkan seorang anak kecil berusia 2 tahun, dan bagi saya video-video yang agak grafik, ya, ini sangat menyedihkan, ya, terutama, ya, it's very sad. Saya masih terkesan, ya, dan kalau boleh kita kena ingatkan pengguna media sosial, itu yang saya sebutkan, kita ada undang-undang dan kita ada adab, ya. Jadi adab kita, adab timur ni, kita jaga aib, dan kita juga dalam insiden yang sangat memedihkan seperti ini, saya harap rakan-rakan media juga mainkan peranan untuk mengingatkan, please be careful, please be extra sensitive. Contoh dalam insiden di Batangkali, Gotong Jaya ini, kalau ada, please avoid showing faces, ya, please avoid showing displaying names of especially children.
Dan is very sad. Kalau boleh kita kena ada satu tapi isunya bukan media sahaja, pengguna media sosial. Ya, jadi ini yang perlu kita tegaskan dan kita harap rakan-rakan media boleh menyampaikan peringatan kepada semua, please respect those who are undergoing very difficult times. Marilah kita sama-sama memberi mereka sedikit ruang dan tidak membuka aib, sama ada dengan memaparkan ataupun retweet ataupun share video-video, gambar-gambar yang tidak patut, yang boleh menimbulkan fitnah, yang boleh menimbulkan salah faham. Ya, biarlah apa-apa yang kita sampaikan itu berdasarkan maklumat sahih, maklumat benar yang disalurkan melalui media rasmi, media arus perdana. This is very important. Ya. Baik. Ridwan claimed that his appearance on TV1 was cancelled upon your instructions. Is this true, and what are your comments about it? Why was the decision made? Yeah, this is not my program. That's not my program, and because this has, so it's not my call. Yeah, so people can say and insinuate, but I have to look at my punca kuasa. Boleh difahamkan arahan PEN tu daripada menteri Ke mana? Bukan Jadi Wati bukan. ya? Okay. Okay, alright. Okay. So Another question. Security expert Mira Mustafa Yes. said that a week after the GE15 campaign, Yes. there was a directed disinformation campaign against the Prime Minister, Yes. alleging him to be a US proxy. What are your comments about it? Yeah. Is there any action that's going to be taken? Yeah, this is a trend that we spotted when I invited TikTok to come and have a discussion with the ministry. It's as per what we have said before. TikTok itself, in terms of their automatic blocking mechanism, they identified in the period of 13th to the 18th of November, before election day, about more than 800 videos breaching their community guidelines were blocked automatically by their artificial intelligence system. On election day itself, about 130 videos were blocked, and between the 20th of November to the 26th, through the time that the Prime Minister took his oath of office, there were more than 1,100 videos that were blocked. In other words, the evidence shows that even TikTok is aware that the amount of disinformation, the amount of fake news, the amount of hate speech, extremist views espoused via TikTok saw an uptick after elections. And this is what I have reported before. This is extremely disconcerting. I have invited, I will try to find out more from Ms. Munira to understand her methodology and also findings. And at the same time, I think we will need to call in most of the social media operators. We have done so with Meta, with Twitter. We've done so with TikTok before. But I think we might need to call in the CEOs to come and meet with us. And I think we may have to understand why is it that TikTok, for example, their team of moderators, I made to understand several thousand of them, failed to really curb and block or ban these accounts that were spreading disinformation. This is a security risk. This is a major issue because we saw how Bukit Aman responded by initiating an omnipresence effort by placing roadblocks throughout the country. And I think we may need to do more in order to make sure that such moves are never done again. I'm quite worried about this. My deputy and I will be going through, and I think we will like to see what is it that this ministry can do alongside other agencies to make sure that we can curb the spread of false information, hate speech, extremist views, especially through social media. Okay? Okay, thank you. Thank you so much. Okay, have a good weekend.
Merry Christmas kepada yang akan menyambutnya. Thank you. Christmas present. Maybe Kita nak kenalkan kita punya ada kita kelab media Putrajaya. Oh, okay, Yes, just Putrajaya. So itu menjaga kebajikan dan kalau ada masalah kekangan yang dihadapi kedua petugas. So kenalkan diri saya nanti usaha. Ahli-ahli AJK semua. AJK. Ya. Mungkin nanti kita setkan satu masa. I like to meet. Okay, Nanti aku juga Yes, mau. yes. Boleh? Ya, boleh. Can. I love that. Then we can spend some time with them. Boleh ya? Nanti Fina boleh bantu. Thank you, Abi. Thank you. Terima kasih ya. Thank you. yang itu wajib buat lah. Kalau bukan saya, Santa Claus. Ya. Penyebaran. Dia pasal banyak aku nak cakap pasal laporan bencana. Tapi aku buat story dalam itu lah. Yang ada speech dia tu. Oh, Aku ambil story kat speech tak yang buat story tu tadi pasal komen yang dia cakap pasal PC, pasal laporan bencana tu. Yang dia tak awal tapi masa yang dia kata ada orang dekat media sosial share masa yang masa runtuhan. kan yang masa yang semalam awal. Oh. Tapi tiba-tiba dia macam Dia akan share gambar yang itu belum juga lah. Saya tanyakan kalau ada